Tak payah. Apa ni amenity ni semua? What is fresh, what is amenity, semua tu tak pakai lah. Aduh, lupa kot drink. Itu penting. Kepala monyet. Kepala sayang tu. Sayang ni. Limited power. Ya. Alamak, kalau gitu kalau aku dah. Aku macam nak pakai juga. Yes, satu, and one, and two. Tak payah, go. Ambil lah. Yes, okay, satu seorang dapat. Kenapa je selalu, selalu je dia ambil seorang kan? Pertama kali orang tak nak, aku ambil seorang. Selalunya dia selalu ambil. What is wrong? Adam ambil dulu. Give me that. Lama, dah jatuh eh. Siapa ambil dulu? Adam lah, dia. Aku ambil je, aku tak buat apa. dah tak ada misi dah, sekejap lah. Tak ada chance dia dah. Tak bangun member tu. Kesian je. Kesian. Speedrun eh. Part broken, kesian, part broken. Kesian. Oh, sedap. Habis je. Takut. Takutnya. Ulama. Ini apa ni? Teres sangat ni dia dah pula dah. Easy. Kiwet lincah ke apa? Baru sampai pun, Dam. Baru sampai, ya. Siap. Jatuh! Pusti aku tengok dia jatuh kat sini. Iwa, Behemoth dah macam kena main-main je. Yelah. Ha! Is that a joke? Huh? What is Behemoth? You are senang dari Jagras. What? What is comeback? Mount. Oh, wow, nice. Baju raya. Still mati dia kat aku lagi ya, tak hilang. Okay, ikut dia. Heavy bogan ni mount. Heavy bogan mount eh. When the legend okay, speak. Okay, coming down. Alah, kalau tahu tadi aku hold lah eh. Apa? What is hold? Pasal Behemoth boleh hold lah apa? What is hold man? Boleh bagi dia jatuh lagi nak hold. Oh, sedap lagi. Sedap aku nak. You mad bro. Dia turun lagi. Tiga sekali dia turun dah. Why is that me? Okay. Already. What is Meteor? Dina! Easy. Berapa minit dah dia? Berapa minit? Macam sampah buat dia. Tambah ada buat heavy bogan. Lagi lah. Lagi Ashra spread. Jahanam dia. Where are you going? Orang hasam dia.
Alamak, aku kat situ. Tekan. Give my protection. Aduh. Ada. You miss, okay. Bitch. Tanpa siapa. Aku eh. Give me that sweet, sweet empty. Oh, dia tu dah. Ayam dapat. Sorry, so sorry. No. What is that? What is that damage? You're funny lah. Dah terus dia keluar 4 eh. Puni. Puni ada kopi sangat eh. Hai. Stop dah. Iyalah dah macam aku dah macam nak ketawa saya lawan ni Bimo. Kita kan buat airflip dulu kan. Kiwa senang siul. Dengan MR weapon. Oi, dia macam dengan, kalau aku solo pun no problem ni. Tua, aku shit, aku dah salah jalan ni. What is meteor, oh, man? What is meteor? You can jump. Satu moshi aku tak pakai lah. Sama lah. Oh, kau cakap besar kau eh. Nanti Atom Music dah kasi jalan sembunyi kau eh. Aku tebak kau keluar. Make sure kita Final Fantasy jam eh, last meal. Tiga-tiga mati lah tu. Quest fail. Quest fail. What is that? Aduh, sakit dah bodoh. Bukan sakit kena Beemoth tau, sakit kena Spike. Give me that sweet, sweet, sweet empty. Selalu kalau lawan Beemoth, mesti pergi tempat api. Ini tak payah pergi tempat api pun. Apa temple mantel? What is that? Okay lah, aku cabut. Okay. Pakai ni. Come on. Get good. Drop the combat, please. Thank you. Yes. What is thunder? What is spark? Oh, you are done. Apa satu? Dia terperanjat eh? Wah. Kesian. Asal dia terperanjat. Ya. Ha. Sepak aku. Meh. Kau nak sepak apa, nyamuk? Alhamdulillah. Hacip dia. Yes. Comet. Okay, kali ni kita saja aku kena cabut aku punya ni. Apa tu? Dude. Lost steady aku kena cabut dia, tak boleh tengok finish lah. What is that, B? Aduh. Kena win. Kesian, paralyzed. So pity of you. Jahanam. Ini confirm komet. Jahanam. Teh dah tak jam eh. Kau rasa aku mati. Eh, ayam. Okay. Ayam lah. Terus dia buat. Eh, tak buat. Okay. Eh. Are you sick? Okay, aku try. Bismillah. Dah belakang balik-balik. Dah. Oh, nah, dia. Success! Success! Final Fantasy jump success! Yes.
Ada GB5. Yeah, GB5. GB5 bro. Yeah. Yes. Padahal pada ada Mikyo punya apa, pada ada komen ah tak nak ah pergi tepi ah. baik ah. Oh, this ni? This run is so good. 10 minutes ah, 10 minutes ah. Senang bodoh. Ada kalau ada Adama, ada ni Morgan. Baik, sian ni. This run is the best ah. Yalah, kalau ada Adama, Acap tak apa. Kiwa 9 minit. Yes, saya sorry tak lah. Sampai 10 minit. Yes. Ayah hiasan. Acap kena fair. Hey, celebrate Jeez. With cluster bomb. Oh, toleh bot. Git good. Ayah, git good. Oh, baik ah. Oh Easy. My god. Jadi apa aku punya ni? 9 minit. Seriously? Wow. Seriously. Eh, ni kalau yang pro betul main macam mana? Apa yang aku buat eh? Apa yang aku buat pun eh? Aku just ambil MNT bagi dia wounded. Ah tu je aku buat. Eli semua down dengan bunyi eh. Tak sia-sia, tak sia-sia aku pakai 2 time voucher. Aku pakai reward 2 time voucher. Easy. Oh, DZ Pro 5. Wow, ni tengok Bobby dah suruh tidur ni. Dia kata tidur. Okay, yeah, okay. Bosco, I'm happy to, I can dream, sweet dream, Behemoth die.